اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله والصلاه والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد النبي الخاتم للاسلام والزعيم الجامع للمسلمين وعلى والديه وآله وأصحاب أحبائه في كل مهة ونفس أدل ما وسعه المكامين. أما بعد Tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kita kembali lagi dalam madrasah Quraniah yang diterbitkan oleh IMR Networks. Tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekaliannya, kita uh, masih lagi menyorot uh, ayat-ayat Al-Quran untuk mengenal diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana yang termaktub di dalam kitab Wasiqatul Baida, kitab yang kedua juzuk yang kedua Ma'rifatul Mukmin bin Nabi Yihi yang dikeluarkan oleh Pusat Kebudayaan dan Darah. Tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kalau kita lihat di dalam uh, ayat-ayat al-Quran baik-baik dan uh, setiap baris al-Quran itu maka kita akan jumpa bagaimana Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada kali ini dan siri ini kita nak lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala menunjukkan perhatian yang besar eh, kepada Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam dengan itu kita tahu bahawa kedudukan Nabi Sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Tur ayat yang ke-48 Allah Subhanahu wa taala berfirman A'udzubillahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina Wasabbih bi hamdi rabbika hina taqum Sadaqallahul azim Ya yeah? Maknanya wasbir li hukmi rabbika Ndaklah dikau bersabar atas ketetapan Tuhanmu fa innaka bi ayunina kalau kita tengok dalam ayat ini jelas Allah Taala sebut fa innaka bi ayunina bahawa sesungguhnya dikau wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam penglihatan kami dalam perhatian kami dalam penjagaan kami ha wasabbih bihamdi rabbika hina takum dan hendaklah kamu bertasbih dengan memuji Tuhanmu ketika kamu berdiri memuji Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi sekalian, ini menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberi perhatian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala sentiasa melihat apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita pun Allah Subhanahu wa taala sentiasa lihat juga tuan-tuan. Tapi dalam ayat ini memberi makna yang berbeza bahawa penglihatan Allah Subhanahu wa taala itu ialah penglihatan yang begitu istimewa. Penglihatan yang begitu khusus. Ambil beratnya Allah Subhanahu wa taala terhadap junjungan kita, junjungan besar Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Fa innaka bi ayunina. Maknanya apa? Maknanya jaminan Allah Subhanahu wa taala terhadap perhatian Tuhan, ter perhatian Allah Taala kepada Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Maknanya jangan bimbang. Jangan bimbang kalau ada orang nak menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sentiasa diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada orang nak merosakkan baginda sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sentiasa dalam perhatian Rasulullah, Allah Subhanahu wa taala. Kalau Rasulullah sallallahu eh, alaihi wasallam hendak terpaksa ataupun kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan melakukan perkara-perkara yang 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 membahayakan diri berganda maka Allah Subhanahu wa taala mengawal Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam itu maksum terpelihara kerana fa innaka bi ayunina. Maksumnya Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam fa innaka bi ayunina terpeliharanya Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam kerana fa innaka bi ayunna sesungguhnya di kau sentiasa di dalam perhatian kami dalam penglihatan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan perempuan yang dikasihkan itu kita faham kedudukan Nabi SAW yang sentiasa dalam perhatian Tuhan. Ada ayat yang lain iaitu dalam surah Taubah ayat yang ke-43. Apa Allah Subhanahu wa taala sebut? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim afa Allah an kalima azin talahum hatta yatabayyana lakalladhina sadaqu wa ta'lam alkazibin apa maksudnya tuan-tuan semoga Allah taala memaafkanmu wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebabkan dikau memberi izin kepada mereka iaitu sebahagian daripada penduduk-penduduk eh, Madinatul Munawwarah untuk tidak pergi berperang sebelum jelas bagimu orang-orang yang benar-benar dalam keuzuran dan sebelum kamu ketahui orang-orang yang berdosa orang-orang yang berdusta ataupun berbohong ha? jadi ayat ini menunjukkan bahawa perhatian Allah Subhanahu wa taala kepada apa sahaja yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Allah Subhanahu wa taala sentiasa menyertai ataupun Allah Subhanahu wa ta'ala sentiasa merelai apa yang dibuat keputusan oleh rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada ketika itu belum lagi menerima wahyu dan perintah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala ataupun penjelasan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala siapakah di kalangan orang-orang mukmin itu ha, ataupun siapakah di, atas, di kalangan penduduk-penduduk Madinatul Munawwarah itu ha, yang benar-benar berkata benar Atas keuzuran mereka untuk tidak pergi berperang bersama dengan Rasulullah SAW Dan siapakah dia orang-orang munafikin Yang berbohong terhadap Rasulullah SAW Tidak mahu pergi berperang bersama-sama dengan Rasulullah SAW Dan berbuat berbagai-bagai alasan Tetapi eh, Rasulullah SAW telah memberi izin kepada mereka Walaupun benar ada orang yang berkata benar Dan ada di sana orang yang membohongi Rasulullah SAW Kerana Rasulullah SAW orangnya ha, baginda ni orang baik tuan -tuan. Rasulullah SAW ni orang yang prihatin baik orang yang sentiasa berjaga baik eh, bersangka baik orang Rasulullah SAW orang yang sentiasa bersangka baik kepada orang lain maka ada di kalangan penduduk Madinatul Munawarah ni betul-betul benar-benar dia orang mukmin benar-benar berkata kepada Rasulullah bahawa dia ada uh, ada ada keunzuran dia untuk pergi berperang ada masalah sakit dan sebagainya untuk pergi perang maka Rasulullah benarkan tetapi ada orang-orang munafikin yang mengambil kesempatan berbohong kepada Nabi tak mahu pergi berperang bersama-sama dengan orang mukmin untuk menentang orang-orang kafir. Maka Rasulullah SAW yang bersangka baik ini pun membenarkan dia. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala yang sentiasa memberi perhatian kepada Rasulullah SAW dalam ayat ini menjelaskan bahawa nak mengatakan bahawa Nabi itu orang yang sungguh baik sehingga bersangka baik kepada semua orang walau bagaimanapun Allah Subhanahu wa taala redha terhadap perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afallahu anka lima azin talahum Allah taala telah memaafkanmu atas dikau memberi izin kepada mereka tengok bagaimana Allah Subhanahu wa taala sayangnya Allah taala cintanya Allah taala terhadap Rasulullah sallallahu ha. alaihi wasallam ah Seterusnya tuan-tuan kita lihat bagaimana perhatian Allah Subhanahu wa taala terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam apa? Dalam surah Abasa ayat 1 hingga 4. Di mana saya bacakan auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla Anja'ahul al-a'ma. وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّهُ tiada أَوْ berzaka atau yang mengingatkan, maka berzakar. Dia, ya itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Abasa, setengahnya memberi terjemahan bermasa muka. Ada terjemahan dalam bahasa Arab berkata berkerut dahi. Watawalla dan berpaling kerana telah datang. Kepadanya seorang yang buta Manakah kamu tahu barangkali Dia ingin membersihkan dirinya daripada dosa Ataupun dia ingin mendapat pengajaran Lalu pengajaran itu memberi manfaat kepadanya Dalam ayat ini tuan-tuan Mendapat pertikaian di kalangan para ulama Ada ulama yang begitu uh, Begitu Ada penyakit di dalam hatinya mengatakan bahawa uh, ini menunjukkan ayat ini menunjukkan bahawa tidak sempurnanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak sempurnanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengok dengar. Dia ni macam orang macam kita juga. Macam manusia biasa juga. Mana bila datang kepada dia orang yang buta maka dia tak layan. Uh, Masam muka dan berpaling muka. Ha, jadi Allah Subhanahu Taala melalui ayat ini Allah Taala Allah, Allah Taala tegur Nabi Muhammad SAW kerana perangai dia tak baik itu. Ini tafsiran setengah ulama yang ada penyakit dalam hati dia. Tapi ada pula setengah ulama yang begitu cinta kepada Nabi tetapi saya sehingga uh, menyatakan dengan pernyataan yang tidak benar. Dia mengatakan dia mengatakan apa? Yang dikatakan dalam ayat ini bukan Rasulullah kata dia. Yang dikatakan ayat ini ialah orang lain, iaitu sahabat Nabi SAW yang mengawal Nabi ketika datang orang buta nak bertemu dengan Nabi, maka ha, ha, maka dia bermasa muka dan berpaling daripada orang orang buta tersebut, maka dia tak layan orang itu untuk berjumpa dengan Nabi SAW. Sebenarnya dalam peristiwa ini so, uh, mukminin, mukminat, Muslimin, Muslimat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala segalanya, peristiwa ini benar-benar berlaku kepada junjungan kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi perkara yang sebenarnya berlaku ialah ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama-sama dengan pembesar-pembesar Quraisy berdakwah kepada mereka. Dan datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada ketika itu Sayyiduna Abdullah bin Ummi Maktum yang belum lagi memeluk agama Islam tetapi hendak mengetahui tentang agama Islam nak tahu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedang Rasulullah SAW menerangkan tentang Islam kepada pembesar-pembesar Quraisy. Sayyidina Abdullah bin Ummi Maktum yang belum lagi Islam pada ketika itu telah masuk dalam perbualan. Telah menyapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada ketika itu yang Rasulullah SAW ini disebut dalam Al-Quran sebagai wa inna kala ala, ala kholukin azim wa inna ala kholukin sesungguhnya dikau wahai Rasulullah SAW itu di atas akhlak yang mulia mulianya akhlak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam inilah yang nak diceritakan dalam kisah ini di mana apabila saya nak bin bi umi maktum ma, ma menyapa Rasulullah SAW yang yang sedang menerangkan Islam kepada pembesar Quraisy Rasulullah SAW tidak menoleh kepada Sayyid Abdullah bin Umi Maktum. Rasulullah eh uh, pegun saja. Dia tak dia tak pandang kepada Sayyid Abdullah bin Umi Maktum. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pun uh, dia tidak dia tidak mengubah wajah dia. Dia tidaklah memasam, tidaklah berkerut dahi, tidaklah apa-apa. Tetapi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak menambah senyum dia. Tak tersenyum. Kenapa? Kerana Rasulullah SAW sedang serius menerangkan Islam kepada pembesar-pembesar Kores. -pembesar Karena itu Allah Subhanahu wa taala nak menggambarkan dalam ayat ini. Mulianya, tingginya akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana Nabi tak berpaling atau tidak menoleh kepada Said Abdullah bin Umi Maktum itu, dianggap bahawa Nabi itu berpaling daripada Said Abdullah bin Umi Maktum Begitu sekali. Ah, kerana Nabi ini Nabi bukannya macam kita tuan-tuan. Nabi ini bukan macam kita. Sebab tu bila Nabi tidak naik degree senyum dia dia tidak menambahkan senyum dia dia serius terus di dalam menerangkan Islam kepada pembesar-pembesar Quraish dengan itu dianggap bahawa Nabi bermasam muka terhadap Sina Abdullah bin Umi Maktum yang datang tersebut walaupun Nabi tidak masam muka tuan -tuan. tak masam jadi menunjukkan apa dalam ayat ini ayat ini semata-mata nak menunjukkan bahawa perhatian Allah Subhanahu SWT yang begitu hebat terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat sensitifnya Allah Subhanahu wa taala terhadap apa yang berlaku kepada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga walaupun nabi tidak menoleh kepada Abdullah bin Maktum itu disebut sebagai berpaling daripada Abdullah bin Ummi Maktum walaupun nabi sallallahu alaihi wasallam tidak masa muka kepada Uh, Abdullah bin Umi Maktum kerana Nabi tidak senyum kepada Abdullah bin Umi Maktum maka itu dianggap bahawa Nabi masam muka kepada Abdullah bin Umi Maktum kenapa? kerana sensitif Allah Subhanahu SWT kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kedudukan Nabi yang begitu mulia eh, di sisi di sisi Allah Subhanahu wa taala? Cinta Allah Subhanahu wa taala begitu hebat terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebabkan sensitivitinya nya begitu mendalam terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah perhatian Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat yang seterusnya Perhatian Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelma di dalam surah Fatir ayat yang ke-8 di mana a'udzubillahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana fa inna Allaha yudillu man yasha'u wa yahdi man yasha'u fala tazhab ah ha, tengok tuan kan fala tazhab nafsuka alaihim hasarat inna Allah bima yasnaun sadaqallahu alazim ah ha, artinya mengap, maka apakah orang yang digoda menganggap baik pekerjaannya yang buruk lalu dia meyakini pekerjaan itu baik Maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyesatkan sesiapa yang dikehendakinya dan menunjukki sesiapa yang dikehendakinya. Maka tengok tuan-tuan, perhatian Allah taala terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, fala tazhab nafsuka alaihim hasarat. Maka janganlah dirimu binasa wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana sedihmu terhadap apa yang berlaku terhadap mereka. Ha? Allah Ta'ala sangat-sangat sensitif apa yang berlaku kepada nabi. Nabi ini dia sentiasa rasa sedih terhadap apa yang berlaku kepada umat. Umat yang tidak mau beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Umat yang uh, menyangka perbuatan buruk mereka itu adalah perbuatan yang baik. Umat yang menyesatkan diri mereka sendiri tak mau mengikut petunjuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah rasa sedih terhadap mereka. Jadi begitu pun perhatian Rasulullah SAW terhadap umat ini menyebabkan jiwa Nabi itu sentiasa dalam keadaan muram maka Allah Subhanahu Wa Taala tak mau Nabi rasa sedih hati Allah Taala kata fala tazhabu nafsuka alaihim hasarat jangan kamu binasakan diri kamu disebabkan sedih terhadap mereka ha, jangan begitu sekali ayat ini pertama menunjukkan perhatian Allah Taala yang kedua Allah Ta'ala nak tunjuk bahawa Nabi SAW itu sentiasa bersedih. Begitulah hebatnya Rasulullah SAW. Sentiasa bersedih kerana orang tidak beriman. Kalau orang, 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 pada hari ini apa dia peduli? Orang lain tak beriman dia tak peduli. Orang lain tak buat baik dia tak peduli. Tetapi Rasulullah SAW kepeduliannya itu kepedulian baginda sallallahu alaihi wasallam itu sangat hebat sangat tinggi sehingga ha, Nabi sentiasa dirundung sedih oleh kerana perbuatan umat yang begitu rupa. Maka Allah Taala ha, dalam ayat ini menunjukkan perhatian yang besar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian, ha, saya telah baca kepada tuan-tuan pertamanya ayat dalam surah Tutur ayat yang ke-48. Ayat dalam surah Taubah ayat yang ke-43. Ayat yang dalam surah Abasa ayat 1 hingga 4 dan ayat dalam surah Fatir ayat yang ke-8 yang menunjukkan perhatian besar Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menunjukkan siapakah dia diri Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Subhanahu wa taala begitu hebat dan begitu tinggi dan begitu mulia. Sehingga berjumpa insyaallah di rancangan Madrasah Quran yang akan datang maka moga-moga kita semua orang-orang mukmin, tuan-tuan, saya dan sesiapa saja di luar sana kita akan terus diberikan taufik dan di hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala dengan hidayah Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita terus mencintai, mengasihi dan mengikatkan diri kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ikatan yang sungguh kuat yang tidak akan terungkai sehingga hari kiamat dan sehingga hari pembalasan sehingga kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat di padang mahsyar Moga-moga ditetapkan kita dalam iman, dimatikan kita di dalam, dihidupkan kita dalam iman, dimatikan kita dalam iman dan uh, bertemu dengan Allah Subhanahu Wataala uh, dengan iman uh, yang kukuh dan tidak pernah uh, tercerai dan terberai. Maka uh, berjumpa lagi di yang akan datang. Uh, saya ucapkan, aku lu